Sekurang-kurangnya 3 letupan kuat kedengaran di tengah-tengah pusat bandar Ukraine Kiev pagi semalam. Lapor wartawan agensi berita AFP, punca letupan kuat itu bagaimanapun tidak diketahui. Wartawan AFP turut melihat kepulan asap dari jauh namun tidak dapat ke lokasi kejadian kerana perintah berkurung yang dilaksanakan. Difahamkan kadangkala letupan itu disebabkan oleh senjata pertahanan udara. Namun tiada kenyataan segera daripada sumber rasmi. Pertempuran semakin rancak beberapa hari kebelakang ini di sekitar Kiev yang hampir dikelilingi sepenuhnya tentera Rusia yang mula menyerang Ukraine pada 24 Februari lalu. Lebih separuh daripada 3 juta penduduk Kiev sudah meninggalkan bandar itu sejak Rusia memulakan serangan. Beberapa kematian dan kecederaan dilaporkan pada Isnin selepas serangan udara di beberapa bahagian di ibu negara. Sementara itu, terbomba Ukraine bertungkus lumus memadamkan api di sebuah bangunan pangsapuri 15 tingkat di Kiev selepas terkena beberapa siri serangan oleh tentera Rusia di kawasan itu. Sekurang-kurangnya seorang terbunuh manakala sejumlah mangsa yang lain dikatakan terperangkap di dalam pangsapuri itu. Tentera Ukraine dalam satu kenyataan berkata bangunan itu terkena serangan artileri. Api kelihatan menjulang keluar dari bangunan pangsapuri itu ketika anggota bomba berusaha menyelamatkan mangsa yang masih terperangkap.